orang tua kadang yalah nak sebut tengok kawan kita sebelah semayang tak betul, nak tegu tak tegu, nak tegu tak tegu, kan tegu kan apa kata pula ada gitu kulil haq wa kan. Bak tuan-tuan pernah berlaku dalam satu masjid, pak cik lah, dia pakai pak cik, dia pun datang Allahu akbar, ni imam lah rukuk lah, dia pun imam sami Allah wa hamidah, dia pun rukuk. Mana bila imam sudah bangkit daripada rukuk, dia rukuk tidak sama dengan imam, maka hilang satu rekaan. Tuan-tuan eh? Ya, tu. Dia akan jadi masbu apa? Kemasbu. Hilang satu rekaan. Tiba-tiba imam beri salam, dia pun beri salam. Duduk sebelah saya. Saya kata nak beritahu, nak beritahu. Saya kata, pakcik, minta maaf lah pakcik. Saya ni tak pandai. Tapi setahu saya tak kenal lah. Ini Ustaz San dah tak kata sebut pun kan. Saya tak pandai pakcik. Tapi setahu saya belajar. Semayang pakcik ni tak berapa tepat. Sebab pakcik tak sompek, tak sempat bersama rukuk dengan imam. Ya, imam rukuk dah tidal, pakcik berukuk, maka hilang satu apa? Satu rakaat. Dia kata, saya betul. Ah, terpulang pada pakcik. Nampak tak? Teguh tetap teguh. Qulil haq walau kana murran. Katakan benar walaupun pahit. Teguh je lah. Tapi cara lah kita punya apa approach. Cara pendekatan kita tu kena. Apa ni pakcik dah tua pun sembahyang tak reti ha penampar kan. Dengan tuan. Jangan cik pasal. Tak pasal koning betelu. Orang makan telu ayam kena selamat dia koning betelu. Itu sebab eh? Sebab tu approach kita pendekatan kita kena tepat, kena betul. Ya, jangan budak bujang lah. Macam cerita tadi main bola kan. Apa ni kau jang kau tahu roti kau tak ada otak kau tengah makan ni memokak ni bola macam tuan. Apa lah pakcik ni kita tak. Betul. Betul tak? Kita pun kena macam tu kita pun orang. Sebab itulah istiqamah ini akan mendidik kita, akan membuatkan kita boleh berkata benar. Tak takut berkata benar tuan. Ya. Okey, sebab tu Allah Subhanahu Quran al-haqqu mir rabbika fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu daripada Tuhan kamu dan jangan kamu ragu-ragu. Wei. Mati-mati. Itu. Masalah. Mati pun mati kok. Tak nak mati pun mati. Orang yang tak nak mati lagi cepat mati. Sebab apa takut mati? Lemah jantung, masuk KPJ konon pe hari 6000 kan. Ha. Aja. Tapi orang berani mati, tak mati-mati. Sebab dia tak ada masalah lama jantung sebab dia berani. Tak apa, mati-mati ya. Kalau takut, janji Allah sayang saya. Nampak tuan? Dia macam ni ustaz. Sebab tu Allah rakam dalam Quran. Wa iza kultum fa'adilu. Kalau kamu semua berkata, maka adillah, jujurlah. Benar, cakap betul, jangan bohong. Kayak bohong ni. Lah ni cakap bohong banyak. Cakap bohong orang percaya, cakap betul orang tak percaya. Sebab tuan-tuan tengok ustaz-ustaz dan TV pun mana ustaz yang cakap benar, yang rajin cakap, ustaz cakap pun dia kena ikut. Syaratnya tu. Kopiah tak boleh, dia kena pakai congkak hitam. Betul? Betul tak? Itu cakap jangan lebih-lebih. Betul tak? Lepas tu kena gam. Kena gam tak apa, kena welding. Tuan tengok Harun Din, Datuk Harun Din ada masuk TV dekat ni. Dah kena welding ke tak? Tapi lo lepas welding tak tahu. Mau lagi. Sebab tu kena jujur. Tak apa tuan-tuan. Jujur kita ni insyaAllah Allah jaga kita. Kita berkata benar Allah jaga kita. Walaupun kita mati. Tetapi Allah akan jaga kita dalam kubur. Allah akan sayang kita. Sama lagi. Macam tak nak berhenti ni. Tengok. Oi, apa setengah lah. Jangan tuan-tuan. Boleh lagi? Boleh. Boleh. Boleh tak apa. Kemudian kita ambil sikit lagi. Istiqomahnya juga akan menyebabkan orang itu mudah menghimpakkan harta kepada Allah. Istiqomah Tuhan. Nak, ya Allah mudah nak bagi. Ya? Mudah untuk agama mudah. Untuk jalan Allah mudah. Untuk anak yatim mudah. Dah gitu. Ini istiqomah. Sebab itu istiqomah ni. Summastaqim ini penting.
insya-Allah jiwa kita mudah untuk mengeluarkan harta untuk jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Silakan. Tuan eh. Mesti kau mahal lah, insya-Allah. Tabung tu biar penuh setiap bulan tak apa-apa. Tak tahulah penuh apa kan, biar penuh lah. Okey. Kemudian itulah Allah sebut dalam Quran, wa anfiqu min thayyibati ma kasabtum, infaklah olehmu semua sebahagian dari rezekimu yang halal yang telah kamu usahakan. Sebab dalam masalah sedekah tuan-tuan, masalah infak yang Allah Taala ni memang menyebabkan seseorang itu akan menjadi kaya. Orang yang rajin bersedekah, rajin menginfakkan harta yang Allah Taala ni, insya-Allah kaya. Bukti tuan-tuan, Sahih Bukhari. Tuan-tuan tahu semua Sahih Bukhari kan? Kamu mula gaji di kerja tuan-tuan baca dalam ketika dia dianugerahkan tokoh mahal hijrah itu. Dulu lah ketika kita baca orangnya tu rentetan perjalanan dapat gaji dia kerja tak sudah bisa lima kalau boleh biji rumah dia akan agih-agihkan bantu orang miskin tuan-tuan. Sekarang tuan-tuan tengok berapa ratus ribu puluh ribu pekerja bawah dia dan di antara orang yang itu contoh tuan-tuan. Dan orang yang bersedekah ni tidak akan miskin tuan-tuan. Sebab tu satu hari sekurang-kurangnya dia sedekah sikit. Tak nak banyak 10 sen. Tak nak banyak 10 sen, jangan bawa banyak tuan, bawa 1 sen. Laku tu kan masuk bank. Kalau tak nak 1 sen, bawa 100. Masuk. InsyaAllah kamu kaya. Dan panjang umur. Eh? Tu pun tak kalau Allah kata panjang umur 60 tahun, itu ada huran yang ulama. Yang pertama, memang Allah panjang umur. Yang kedua, Allah Ta'ala akan tambah lagi pahala itu. Kalau dia kata umur 60 tahun bertambah, maka Allah pahala, Allah Ta'ala tambah pahala untuk 60 tahun. Ini kata. Jangan takut bersedekah. Eh? Supaya membina Islam ini bangkit. Tuan-tuan, Islam ini bangkit daripada duit kocek tuan-tuan ekonomi Islam. Ni. Nak buat surau di sini. Eh? Keluar. Nak buat rumah anak yatim, keluar. Nak bantu pakai miskin sini. Islam naik ekonomi daripada kocek kita ni. Eh? Jangan bakhil. Nanti Piramli hidup kembali buat baru kita Haji Bakhil. Eh? Okey, cukup dekat tu. Dan kemudian dengan istiqomah ini menyebabkan kita tidak berlebih-lebihan, kita tidak membazir. Ya. Yeah? Sebab telah telah firman dalam Quran, wala tubazir tabzira. Eh? Janganlah kamu sekali-kali melakukan boros, berlaku boros. Bazir ni ya Allah rakam dalam Quran dan ayat lain, iaitu innal mubazzirina kanu ikhwanus syayatin. Sesungguhnya orang membazir ni adalah saudara setan. Tak tahulah adik-adik kau, sepupu kau, dia tak ada kata teman, dia kata saudara. Ya, saudara ni mungkin sepupu. Mungkin dia beradik, kan? Tu saudara. Mungkin kalau Cina kata, pek mono. Pula. Sebab itulah tuan-tuan kita tengok kadang-kadang kita ni terlalu banyak membazir. Cuba tuan-tuan pergi restoran. Orang order nasi goreng apa? Nasi goreng kampung. Kalau saya lah sebab podeh kan. Tak cili. Makan. Ada sebahagian masih tinggal. Betul? Membazir tuan-tuan. Confirm dia kawan saudara setan. Padahal Nabi sebut yang terakhir itulah berkat. Sebab itu makan yang tinggalkan walaupun sedikit. Sebiji yang tinggal. Yang akhir itu berkat. Tiba-tiba kita membazir, melanggar arahan Allah, jangan membazir. Itu perintah Allah, jangan membazir. Sehingga Allah Ta'ala gambarkan ataupun Allah Ta'ala beritahu, rakamkan bahawa orang membazir ini sedara setan. Nampak tuan? Punya keras Allah Ta'ala beri gambaran, berperingatan kepada kita. Tetapi umat Islam membazir. Membazir dan terus membazir. Betul tak? Lepas tu kita sekarang ni dah mahal hijrah. Marilah kita sama-sama berhijrah. Memperbetulkan diri kita kembali. Memperbaiki diri kita. Jangan dulu kini macam tu je. Kalau ada selama ni bahaya. Dulu kini
Jangan selamanya tuan-tuan. Dulu kini itu, tetapi dulu lain, sekarang lain. Dulu langgar perintah Allah, sekarang di antara orang yang mau bersama-sama dengan Allah, orang yang mau mentaati perintah Allah, orang yang mahu mencari keredaan Allah, berusaha untuk mencari keredaan Allah, itulah matlamat hidup kita. Tidak ada matlamat lain. Pergi bekerja untuk cari rezeki, untuk membesarkan anak-anak kita, rezeki yang halal buat balik. Kenapa? Untuk mencari keredaan Allah. Pergi masuk beli air, buang air apa semua, perut penokel, kita baca alhamdulillahillazi azhaba anil aza wa afani. Maha suci Allah Ta'ala, kerana telah menghilangkan sakit dan apa ni, menyihatkanku. Kenapa? Bila dah sihat, senang naik ibadah untuk cari keredaan Allah. Betul. Kemudian baca doa lagi, Allahumma tawaffaranaka, Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin qalbi minal fawahish. Kita pun baca, aku minta ampun padamu ya Allah. Allahumma tahhir qalbi, ya Allah bersihkan hati aku ini. Minan nifaq, daripada sifat-sifat munafik. Wahassin farji minal fawahish, dan jaga, perbaiki ya kemaluan ini daripada kejahatan. Nampak tu. Kenapa? Matlamat, gharad, tujuan kita hidup hanya untuk mencari keredaan Allah. Pergi haji kenapa? Nak cari keredaan Allah. Puasa kenapa? Nak mencari keredaan Allah Ta'ala. Mari kuliah kenapa? Nak mencari keredaan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan ilmu yang sedikit kita dapat, kita boleh beramal, lalu Allah redha kepada kita. Itu saja. Ha, tetapi nak dapat keredaan Allah bukan satu perkara yang mudah, tuan-tuan. Ya? Sama lagi. Pasal nak berhenti dah. Ayah, 8.45 tuan macam. Boleh sikit eh? Saya tanya tuan, jawab pun tak nak jawab. Tadi laju, boleh. Eh? Ni boleh ke tuan? Senyum. Ha. Tu suruh nak berhenti dah tu. Tak apa, kita ambil dua lagi. Ya? Seterusnya istiqomah ini ya akan menyebabkan seseorang itu mudah menjaga solat 5 waktu. Sebab itu solat 5 waktu tuan-tuan, siapa yang tak solat, dibahaskan panjang oleh Al-Imam Az-Zahabi dalam kitab Al-Kabair. Bab orang meninggalkan solat. Dan kita tengok fiqh min haji, dalam masalah orang meninggalkan solat ni ada dua. Yang pertama sekali, kalau dia meninggalkan solat dengan keadaan malas dan tidak mengingkari keperduan solat itu, ya, maka pemerintah hendaklah menyuruh dia bersolat. Kalau sekiranya dia tidak mahu bersolat juga, ya, hendaklah hukum bunuh. Dan jenazahnya hendaklah diselenggarakan sebagaimana jenazah orang Islam. Satu, buka bapik min haji. Kemudian yang kedua, hukum orang yang tak bersolat. Kalau sekiranya mereka tidak bersolat, dia kata buat apa solat, bukannya wajib, ponek badannya, tak apa-apa, tunduk, tunggit, sana kemari ke tu. Bukannya wajib bersolat, maka pemerintah wajib menyuruh dia bersolat, dia bertaubat kembali, mengucap kembali dan mengerjakan solat. Sekiranya dia tidak mahu mengerjakan solat tanpa bertaubat dan tidak mahu mengucap semula, maka pemerintah adalah membunuh dia, dan jenazahnya tidak perlu diuruskan sebagaimana jenazah orang Islam, sebab dia bukan orang Islam. Banyak tak orang letak juga. Banyak. Sebab itulah istiqamah ini boleh menyebabkan kita jaga solat. Solat pun Allah sebut dalam Quran, Allah rakamkan dalam surah Al-Ma'un. Fawailul lil musallina allazinahum an salatihim sahun. Celaka ataupun nakawil bagi orang yang solat, iaitu mereka yang lalai daripada solat. Sebab tu Allah sebut kalimah an, Allah tak sebut kalimah fi. Dari segi sekadar bahasa Arab, mungkin tuan-tuan lemah ini bahasa saya. Allah sebut kalimah an sebab orang yang lalai daripada mengerjakan solat, bukan lalai dalam solat. Kalau sebut fi, pereh kita. Sebab Allahu Akbar tesku dah buka kat sekolah tu. 70%. Yayan 60%. Macam tu betul. Ini dah ujung-ujung tahun ni. Jualan penghabitan stok 80%. 100% tak ada.
Sebab tu disebut an. Orang semayang, tetapi Allah kata nak kawil orang ni. Kenapa? Bila dah masuk isyak, lagi seminit dah masuk isyak, baru nak solat. Dia pun solat patu ayam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Allah. Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pang, kali mereka tampak. Sebab itulah, solat laju ni pun termasuk dalam ayat ini, tuan-tuan. Tuan-tuan boleh buka lah kitab Al-Kabair, ada terjemahan. Bab dosa orang meninggalkan solat, saya rasa dokek lima boleh online, dokek. Panjang, tuan-tuan, pembahasan ni. Sebab itulah istiqomah ini menyebabkan orang itu mampu untuk menjaga solat lima waktu, tuan-tuan. Ya? Solat ini, Allah Ta'ala tidak turunkan melalui wahyu. Tetapi Allah jemput Nabi menghadap Allah. Kek mana? Wallahu a'lam. Allah israkan satu tempat yang laisa kamislihi syai', kita tak tahu. Dalam kekuasaan Allah, dalam satu wilayah kekuasaan Allah Ta'ala yang maha hebat, yang kita tak mampu nak fikir dan Nabi pun tak mampu nak cerita. Itu kehebatan Allah. Ini bumi kecil. Sebab tu Imam Al-Maududi sebut bumi ni ibarat habuk di angkasa raya. Bumi ini ibarat habuk di angkasa raya dan manusia ini ibarat habuk di atas muka bumi. Datanglah angin 30 km sejam nak tengok tak terbang gitu, tuan-tuan. Betul. Angin lintang datang, dia lintang tu. Ya. Itu pun egg lebih besar bumi. Manusia lah. Sombong ni. Okay, sebab itulah solat ni Allah Ta'ala datang jemput Nabi di Mi'raj, kan. Sebab itulah tamadun Barat berterima kasih dengan peristiwa Isra Mi'raj, kerana dengan Mi'raj tu dia boleh buat naik lift, tuan-tuan. Betul. Dia boleh Apollo naik kereta, betul. Begitu juga tamadun Barat, dia berterima kasih dengan Sultan Muhammad Fatih, kerana zaman penentangan dia untuk untuk menakluk kota Konstantinopel, dia telah berjaya buat manjanik meriam. Dengan adanya meriam yang dicipta oleh Sultan Fatih inilah tamadun Arab mencipta, apa, tamadun Barat mencipta meriam sekarang. Siapa kata Islam tak depan? Semua tiga Islam. Jauh ni zaman balik kita. Okey, habislah waktu, kan tak habis dah. Kemudian istiqamah juga menyebabkan seseorang itu istiqamah terhadap sunnah dan hidup berjemaah. Sebab tu Nabi kata, alaikum berjemaah, naklah kamu hidup dalam berjemaah. Kalau hidup seseorang, hidup dalam hidup istiqamah dalam sunnah Nabi SAW, sunnah yang Nabi sama ada sunnah wajib atau sunnah sunat atau sunnah haram. Sunnah haram, sunnah wajib, tinggal sunnah wajib mana? Sunnah wajib sembahyang. Ya, sunat-sunat, boleh anggut lagi, kat jubah lagi, puan Nabi sebut yang tidak wajib. Kadang-kadang orang kata sunat, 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 satu yo, sunat. Tu sunnah wajib, termasuk sunnah wajib ialah menegakkan negara Islam, itu sunnah wajib, tentuan, sunnah Rasulullah. Siapa meninggalkan mana lawan Rasulullah. Lahir lagi panah, itulah Nabi itu. Sebab tentuan, Allah SWT rakamkan wa anna hadza sirati mustaqim fattabi'u wa la tattabi'us subula fatafarraqu bikum an sabili. Dan sesungguhnya inilah jalan, jalan yang benar, maka ikutlah jalan itu, dan jangan kamu sekalian mengikuti jalan yang bermacam-macam. Tafarraq, pecah, yang macam-macam, maka kamu akan bercerai-berai daripada jalannya. Bila ikut jalan menjalan Allah Ta'ala selain berjalan Allah sediakan, standby akan bergaduh, tuan-tuan. Akan berpecah belah. Sebab tu Islam ni dia menyatukan kita melalui penyatuan akidah. Dia tak kira bangsa, hitam ke, putih ke, kuning ke, merah apa kulit orang tu. Apabila Islam, dia akan bersatu. Itulah umat Islam. Bangkan, eh? Sebab itulah, inilah dia katakan, istiqamah ini akan melahirkan bermacam-macam. Ini di antara yang sesebut, yang sempat sesebut pada malam ini. InsyaAllah, kita ada lagi. Ya? Banyak lagi lah yang boleh kita cerita. Tetapi, kita tak boleh cerita banyak.
takut nanti muak kan, makan ni jangan banyak tapi biar sikit-sikit, insyaAllah banyak. Dan yang penting bukan banyak tuan-tuan, walaupun sikit ilmu ini tetapi boleh beramal, kita boleh pegang dan kita beramal tu. Kalau ilmu banyak jangan jadi macam